all the many passengers in your passport. Hello. Scan. Haven't scanned this yet. Kenapa dia finish buat tu? Mumbai dengan dia. Dia tu tak boleh lah, blur lah dia tu. Jadi buat Kathmandu tu lepas banyak rasa dia. Oh ya ke? Ladies and gentlemen, this is a safety announcement. Please ensure all of your hand items are placed in the overhead compartment or completely within the seats in front of you. Chief emergency exit DL and the aerial bin must be clear. Of the limited strip in an emergency evacuation, follow the strip to the exit to take note of the exit nearest to you. Emergency exit and escape flight are located on both sides of the aircraft. Flight route will be launched at window exit and forward doors. If an emergency evacuation becomes necessary, leave all your personal belongings behind and proceed.
mendarat di lapangan terbang Changi, Singapura. Waktu tempatan sekarang adalah pukul 8.29 minit malam dan suhu 28 darjah Celsius. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas dan pastikan tiada barangan anda yang tertinggal. Anda dibenar menggunakan telefon bimbit selepas anda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Sebagai peringatan, merokok di dalam kabin dan di tandas pesawat anda dilarang sama sekali. Bagi pihak Kapten Hazel, pembantu juruterbang Ashraf dan anak-anak kapal, kami mengucapkan terima kasih kerana memilih penerbangan Batik Air Malaysia. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Salam hormat dan selamat malam.